Left right. Upper rook. Upper upper rook. Upper rook. Left right. Good. Right mark. Ani asa hook ma. Theek hai. Try kar. Right. Ha ha. Out. Ye right maro. Ye asa tan. Good. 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 Repeat. Good. Good. Far, far. Stop. Repeat. Good. Stop. Left right. Left right. Left right. Left right. Right, right. Stop. Left right. Left right. Left right. Left right.